Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Happy sangat bila kuih yang kita buat dan kita kukus jadi dengan elok. Tapi kita tentulah rasa sedih kalau kuih tak jadi. Resepi dah betul, tapi kenapa kuih tak jadi? Mesti ada sebab ni. Jom kita tengok tips kukus kuih dan juga kek. Tips yang pertama ialah air dalam pengukus kurang, jadi kuih atau kek terbantut. Jadi pastikan air tidak kurang daripada senggat ataupun bahagi kukusan. Pastikan air 3/4 penuh dalam pengukus. Okey, boleh nampak ya, itu adalah senggat ataupun bahagi kukusan. Jadi air mesti lebih daripada senggat tersebut. Tips yang kedua ialah, bila air kurang semasa sedang mengukus, jangan tambah air sejuk, kena masukkan air panas. Sebab perubahan suhu yang mendadak akan merosakkan kuih. Jadi sentiasalah periksa air di dalam pengukus. Kita boleh lihat ya, air dalam pengukus ni kurang daripada senggat ataupun bahagi pengukus. Jadi kena tambah air. Yang ketiga ialah api terlalu kecil menyebabkan wap tidak naik, dan api terlalu besar menyebabkan kuih menggerutu. Jadi gunalah api yang sederhana sahaja. Boleh guna api besar untuk didihkan air, tetapi selepas air mendidih dan letak kuih pada pengukus, guna api sederhana sahaja sepanjang tempoh mengukus. Yang keempat, balut penutup kukus dengan kain khas yang boleh menyerap wap. Sebab bila air menitis ke permukaan kuih, akan menyebabkan kuih tidak naik ataupun bantat. Saya gunakan kain khas untuk membalut penutup pengukus. Yang kelima ialah, saiz pengukus mesti sesuai dengan saiz loyang yang digunakan. Yang keenam, pastikan air betul-betul mendidih sebelum masukkan kuih ke dalam pengukus. Jangan sesekali masukkan kuih pada ketika ini ya, walaupun nampak gelembung kecil. Okey, tapi ini namanya mendesir. Kita boleh dengar bunyi mendesir tu. Okey, ini adalah masa yang sesuai untuk kita letakkan kuih pada pengukus. Nampak telah pun mendidih dengan sempurna. Yang ketujuh, jika ingin kuih cepat sejuk, rendam loyang kuih di dalam dulang yang berisi air. Yang kelapan, masa untuk mengukus mungkin berbeza daripada resepi yang dikongsikan oleh seseorang. Jadi sebenarnya ia bergantung pada saiz loyang dan api yang digunakan. Contohnya, bila resepi kata menggunakan api sederhana, api yang sederhana bagi orang yang membuatnya mungkin tidak sama dengan api sederhana bagi dapur kita. Yang kesembilan ialah, jangan buka tutup tudung pengukus sepanjang tempoh mengukus. Ini akan menyebabkan kuih atau kek tidak akan masak dengan elok. Contohnya, jika dalam resepi sepatutnya kukus kuih 20 minit. Okey, so minit yang ke-10 kita buka, kita tutup. Minit yang ke-15 kita buka, kita tutup tudung pengukus. Jangan buat macam tu ya. Yang ke-10 ialah guna lidi sate untuk periksa sama ada kek telah masak, iaitu cocok kek. Jika tiada tepung yang melekat pada lidi sate, maksudnya kek telah pun masak. Semoga video ini bermanfaat untuk semua. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe. Subscribe tu kan percuma.